So guys, kiranya korang main PlayStation Top Shooter League Multiplayer. Okay, let's go. Mana orang? Ingat tu dia kan? Nah, ui belakang. Tak mati. Hey, mana sih? Mati ya, shot. Tak ada semua, ini semua. Hit, oh, mati dah. Mati. Mari yuk. Ui. Ui, sebaik, sebaik. Mati ni. Lompat tadi, jangan lompat. Kecil. Oi. Oi. Apa? Wih, banyak. Aku pun jalan ke. Dia tembak lah. Mati dia. Wih. Wih, shot. Oh my god, ada dua. Susah kuat. Ya, ni boleh menang ni. Ya. Mana tu? Oi. Ih, aduh. Diam. Bermin celah pula. Aduh tak. Nice game. Ui, banyak. Lagi. Aduh, dia nampak.
reload dulu. Tampuk ya Allah. Hai. Tak berat eh. Invincible. Ya aku memang tak hati guna senai. Tak tak. So nice. Power boy. Tengok. Oh, boleh lah nombor 2. Bunuh 19 kali, 19. Mati 24 kali. Apa, aku pilih banyak kot. Okey, takat itu saja video aku kali ni. Aku main PlayStation multiplayer online. Ya, jangan lupa like subscribe.